KPM. Aduh, penatnya. Banyak betul tempahan minggu ni. Assalamualaikum, Cik Zul. Assalam. Ah, hari ini datang ni sebenarnya saya nak ambil blouse yang saya tempah hari tu. Hari ni ke Kak Rina? Eh. Bukan hari ni ke? Rasanya hari ni Cik Zul. Iyakah? Iya ke? Iya. Sekejap, saya tengok. Hari saya ini tak sabar ter... nak pakai blouse ni. Nak pakai bila ni? Nak pakai sebenarnya hujung minggu ni. Tapi kalau tak salah, kita mm. memang janji uh, hari ni. Okey. Eh, kalau ikut dekat sini, mm? minggu depan lah Kak Rina. Alamak, minggu depan ke? Hmm. hmm. Tak apa. Sebab Kak Rina, mm -hmm. bagi saya masa dua hari, saya akan siapkan baju Kak Rina. Dua hari? Ya. Yeah. Okey, Cik Zul setuju. Dua hari lagi, okay. saya datang. Assalamualaikum. Selamat sejahtera kepada semua penonton-penonton di dalam Mahir Didik TV KPM. Hari ini bersama dengan Kak Rina, sebenarnya kita ada satu subjek yang sangat menarik untuk adik-adik khususnya mereka yang berada di menengah atas. Ha, hari ini kita nak belajar dalam PVMA pembuatan pakaian wanita. Dah, tahu, dah tengok dah tadi kan macam mana Kak Rina dah tak sabar nak pakai blouse. Dan hari ini seperti biasa tak kesorangan. Kita ada tetamu kita, cikgu yang akan mengajar dalam subjek ini. Tak lain tak bukan, ini dia nak diperkenalkan. Cikgu Muhammad Zulkifli Zainal Abidin, guru akademik dari Sekolah Menengah Kebangsaan Raja Muda Musa. Apa khabar Cikgu Zul? Baik, alhamdulillah. Dua hari lagi baju siap tau. Insya-Allah, <laughs> yes. Okey, Cikgu Zul, sebelum kita nak mulakan pembelajaran bersama dengan adik-adik kita ni, ya. seperti biasa kita kena lah patuhi SOP yang dah pun ditetapkan. Boleh. Kita nak mulakan Cikgu Zul terlebih dahulu untuk okay. mensanitasi tangan menggunakan gel pembasmi kuman. Biasalah adik-adik, ini adalah langkah SOP yang sudah pun menjadi kelaziman kepada kita. Dan yang pastinya juga kalau nak keluar rumah tu anda sentiasalah memakai pelitup muka seperti Kak Rina dan juga Cik Guzul pakai ketika ini. Dan yang pastinya juga adanya penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter. Jadi inilah langkah SOP yang harus kita amalkan sehingga ke hari ini. Baik, Cikgu Guzul, ya, berbalik ya. kepada topik yang kita nak belajar pada hari ini berkenaan dengan PVMA, pembuatan pakaian wanita. Aa, mungkin ramai dalam kalangan kita ni tertanya-tanya, apa tu PVMA? Cik Guzul boleh terangkan? Okey. PVMA adalah singkatan kepada uh -huh. program vokasional menengah atas. Jadi ia dikhususkan untuk uh, pelajar-pelajar menengah atas iaitu mm. di tingkatan 4 dan di tingkatan 5. Okay. okay. jadi mereka ini akan mempelajari uh, kebanyakannya subjek-subjek yang lebih kepada teknikal mm. di bawah subjek teknik dan vocational. Okay. Jadi selepas habis sahaja pembelajaran mm. habis tingkatan 5 selain mereka akan mendapat sijil pelajaran Malaysia, mm. mereka juga akan memperolehi sijil kem kemahiran Malaysia. Wow. Tahap 1 dan tahap 2. Okay. Di mana jika di luar mereka perlu mengeluarkan kos sendiri untuk membayar. Mm -hmm. Tapi KPM telah menyediakan secara percuma kepada mereka. Mm hmm. Ha. Inilah peluang untuk adik-adik kita kan? Cikgu yeah. kan. Baik cikgu. Tak sabar rasanya kita nak tahu lebih lanjut bagaimana sebenarnya pembuatan pakaian blouse ini. Tapi kan cikgu, ramai juga dalam kalangan kita yang tertanya-tanya, di awal pembelajaran ni apa yang perlu kita faham? Contohnya, adakah perlu kita mengetahui tentang Jenis-jenis fabrik cikgu. Ya, sudah tentu. Sebelum kita nak menghasilkan pakaian, kita kena tahu jenis-jenis fabrik yang ada di pasaran. Bukan okay. semua jenis fabrik mm -hmm. kita boleh gunakan untuk menghasilkan pakaian. Iya. Ha, Okey, cikgu mungkin nak kenalkan uh, apakah jenis-jenis fabrik yang perlu murid-murid kita ketahui. Okey, mari kita saya tunjukkan contoh-contoh okay. fabrik. Mhm. Mm Okey, di sini jenis fabrik yang pertama ialah linen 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 okey linen kemudian kita ada sutera kain sutera ya, Kak kain biasa pakai sutera biasa tapi cikgu tapi sutera khusus untuk wanita sahaja betul Ya eh, orang lelaki tak boleh pakai betul okey kemudian kita ada lace ah, atau renda kain lace ya yeah. ah, tapi biasanya kain renda ni uh, lace ni kita uh -huh. perlu lapikkan dengan lining betul kain lining kalau pakai macam ni tak bolehlah. Ya. Yeah. ya baik cikgu kemudian seterusnya ada kain kapas. Uh -huh. Atau kita biasa panggil dia kain cotton. Okey. Okay, kain cotton. Ini yang kebiasaannya bukan saja setakat belas, apa-apa baju pun sesuai ya cikgu. Apa saja. Okey. Okay. Kemudian, okay, biasanya kain kapas ni uh -huh. dibuat daripada bahan-bahan uh, lah, daripada okay. uh, kapas, uh, bunga kapas sebenarnya. Bunga kapas. Okey. Okay. Kemudian kita ada fabrik jenis satin. Ah. Uh -huh. Okay, jenis satin biasa ada yang jenis uh, satin yang berkilat ya yeah, betul uh, pandai Kak Rina. itu favorite <laughs> okay, okay, jadi kita ada yang jenis berkilat ada yang jenis matte atau pudar macam ni kalau macam ni jenis matte lah ya uh, matte tapi okay. kebanyakan orang sekarang dia tak pakai dah yang berkilat tu betul dia nampak macam bila di, berada di luar dalam cahaya ya bersinar-sinar <laughs> okey okay. okay. ini satin matte okey satin matte okey okay. kemudian so, kita, kita ada kain chiffon. Chiffon mm -hmm. ada pelbagai jenis. Okey, ada yang lightweight, maknanya uh, kain yang nipis. Chiffon yang jenis nipis. Mm -hmm. Ada yang chiffon jenis uh, medium, yang ada jenis tebal jugalah. Okay. Tapi biasanya untuk pakaian casual kita mm -hmm. akan menggunakan yang jenis uh, medium. Okey. Uh, Adakah perlu juga ada kain pelapiknya cikgu ada chiffon yang tak perlu uh -huh. ada ada juga yang perlu okay. tapi kadang-kadang setengah chiffon ni uh -huh. mereka pakaikan di bahagian bahagian tertentu saja oh, mungkin contoh. di bahagian lengan okey untuk lengan Untuk letakkan lengan uh -huh. okey jadi bahagian badan terpaksa kita lapikkan dengan lining lah okay. Aa, okay. kemudian kita ada kain jenis stretchable macam ni ah uh. dia boleh, -boleh memeri ini kain, kain Jesse. jersey. Jersey. Okey, hmm. dia boleh memeri. Okey. Kemudian kita hmm. ada kain jenis poliester. Poliester. Ha, uh, ini ialah kain jenis uh, sintetik lah, hmm. jenis pembuatan. Kalau kain begini, cikgu bila kita jadikan dia blouse, adakah dia akan menyerap peluh atau bagaimana? Poliester uh, kurang sikit daripada hmm. kain kapas. Okay. Kain kapas memang 100% akan menyerap peluh, tapi hmm. kalau poliester ni. Uh, kalau cuaca kita macam ni cuaca panas, panas. dan lembab ni mm -hmm. kita akan menyebabkan kita berpeluhlah ah oh, uh, kurang okay. sesuai sikit ya eh, cikgu ya yeah, uh. okey baiklah kemudian mm -hmm. yang di sini ialah kain jenis krip. kain krip. kain krip ni dia ada tekstur sikit kalau kita tengok dia ada tekstur sikit di situ, ah, yeah? nampak itu macam nampak. ada jalinan tampak di ah, situ. Ah, pandai. Saja <laughs> so, seni tu. <laughs> okay, okay. tapi kan Cikgu betul ke orang kata kain krep ni boleh dianggap sebagai fabrik yang agak mahal? Ya, yeah, tapi ada juga yang uh, tengok pada jenis lah. Okay. Uh, ada yang jenis yang kalau uh, dicampurkan dengan sutera, uh -huh. mungkin dia akan agak mahal lah sikit. Baik. Tapi kalau 100% macam poliester, campuran poliester, uh -huh. so dia akan murah sikitlah. Okey, okay. faham. Kemudian saya nak tanya Kak Lina ini kain jenis apa ni? Ah, uh, ini kalau tak tahu tak tahulah sebab saya rasa semua orang yeah. ada uh, seluar yang punya fabrik sebegini uh? iaitu denim. Yeah, pandai. <laughs> sebab setengah orang dia uh -huh. menyebut kain ini ialah kain jeans. Jeans salah. Ah, salah. Salah. Oh, dia bukan adik beradik, cikgu. Bukan. Jeans ialah potongan pakaian. Okey. Contoh jaket jeans. Seluar jeans. Bel jeans ialah nama pada pakaian ah, tu. sebelum jadi pakaian, ya. namanya denim. Ya. Yeah. Fabric ni kita panggil dia fabric denim. Mm -hmm. So jadi untuk fabric uh, ke, pakaian casual, mm -hmm. kalau kita nak jadikan pakaian, okay. dia kena guna yang fabric yang jenis sederhana atau sederhana tebal. Baik. Kita tak boleh guna yang tebal. Mm -hmm. ha, itu Faham? untuk jaket untuk kita tahan daripada sejuk ke. Ya? Ha, yeah. Itu boleh pakai yang tebal. Okay, okay. Okay, itu kita jenis dah tip. tahu jenis-jenis uh, uh, fabric murid-murid. Tapi kita nak berehat terlebih dahulu, Cikgu. Yeah. Selepas ini, mungkin Cikgu juga akan terangkan ciri-ciri blouse. Sebab kita nak belajar blouse, kan? Yeah. Baik, kita nak berehat seketika. Kembali lagi bersama kami dalam Mahir di TV KPM. Terima kasih kerana masih lagi bersama kami dalam Mahir Didik TV KPM. Seperti yang kami dah terangkan di awal siaran tadi, hari ini fokus pembelajaran adalah berkenaan dengan pembuatan pakaian wanita iaitu blouse. cikgu, kat tangan yeah. saya ini dah ada dah yang comel-comel ni. Tak tahulah kenapa dia duduk kat saya ni. <laughs> Tapi cikgu, tadi kita dah sentuh tentang jenis jenis fabrik. Sekarang ni kita nak beritahu kepada murid-murid tentang ciri-ciri blouse, cikgu. Okey. Jadi kita akan terangkan macam yang berada di depan Kak Lina ialah uh -huh. blouse yang sedia, sedia ada ni. Uh -huh. Okey, jadi kita nak kenal pasti ciri-ciri blouse, blouse tu sendiri. Hmm. Okey, jadi saya nak minta Kak Lina bantu saya lah. Ah sebab belajar itulah kan? dekat sini yeah, dia. Sebab tu dia melekat kat angka ah, sana. Hmm okay. jarum okay. ni nak digunakan untuk apa cikgu? Okey, saya dah sediakan label di belakang tu. Oh okey. Yang berwarna kuning tu. Uh -huh. Okey, jadi saya minta Kak Rina saya bacakan hmm uh -huh. kemudian Kak Rina pinkan saja di bahagian-bahagian yang hmm, macam swip. ujian untuk saya pula yeah. cikgu. Okey, baik. Okay. Yang pertama ialah butang. Ah butang susah pula dia terpusing pusing kat tangan saya. Okey, sekejap ya. Butang Tika kalau malam. saya tak tahu, hmm. <laughs> tak tahulah nak cakap apa cikgu. Jadi ini butang. Okey, pin saja tu. Tekan je tak apa. Okey. Okay. Kemudian kita ada kat situ badan, badan di belakang. belakang. Badan belakang mestilah di belakang, mestilah, cikgu. Ya betul. Okey, okay. kita pinggan. Yang seterusnya kita ada kelepek. Kelepek. Wah, wow. ini rasa kat mana ke lepek tu? Ay, dah lama tinggalkan dunia sekolah cikgu. <laughs> lepek, saya cubalah. Ha. Yeah, ya, betul. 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 Oh, nampaknya saya masih okay. ingat lagi ya. Okay untuk kelepek kita ada dua cara. Satu sama ada kita menggunakan jahitan mesin. Mm -hmm. Okey, macam dari sebelah sini saya menggunakan jahitan mesin. Okay. okay tapi di bahagian bawah ni mm. saya menggunakan jahitan tangan. Jahitan apa nama jahitan ni? jel jelujo silang pangka. silang okey okay. seterusnya kita ada lubang butang lubang butang butang mestilah dekat, dekat berada di butang okey saya letak di sini okay. ya okey aduh okey seterusnya kita ada cikgu hmm. badan hadapan Badan hadapan okey okey badan hadapan letaknya di hadapan hadapan so badan hadapan kita ada dua bahagianlah hmm. sebelah kiri dan sebelah kanan, kanan. okey seterusnya collar lurus collar lurus ah. saya tahu ni collar ah. lurus tak lurus okey okey jadi itulah collar lurus collar okay. lurus berbeza dengan collar kemeja oh ya, ini bukan collar kemeja cikgu bukan. tapi sebab nampak macam kemeja collar kemeja adalah termasuk dalam kategori collar tegak sebab dia mempunyai stand ataupun okay. collar tegak. Tapi kalau yeah. macam ni, satu bahagian collar sahaja, mm -hmm. itu kita panggil dia collar lurus. Okey, faham? Ha. Baik, seterusnya cikgu. belah klepit sama lebar. Ha, mana tu? Belah klepit sama lebar. Okey, macam ni saya bantu Kak Rina. Okey, belah klepet sama lebar ialah di bahagian dalam ni, okay. daripada bawah sampai atas. Ini di dalamnya di dalam dinamakan so, okay, kita dia. Belah, belah klepet. Cucuk je. Sama lebar. okey, itu nama dia belah klepet sama Faham, lebar. Faham, Cikgu? Okey, dan seterusnya yang terakhir ialah lengan padanan rata. Ya. Yeah. Di mana? Lengan padanan. Oh, di sini. <laughs> lengan Kak Rina saja. Okey. Lulus tak cikgu? Okey, lulus Dah okay. kompeten. Okey, macam lengan tu ialah itu adalah lengan badan rata. Kita namakan dia kerana dia padan dengan lubang lengan. Okey, okay, jadi untuk blouse ni pelbagai jenis lengan kita boleh gunakan. Mm -hmm. Sama ada lengan gelembung, kita nak gunakan cuff, cuff di bahagian bawah ataupun gelembung di atas, gelembung yang di bawah. Yang yang ada eh, macam dia naik sikit tu itu apa cikgu? Itu lengan gelembung. Lengang gelembung. Ah, ha, gelembung ha, nama ha, dia. Sebab sekarang ni dah style kan? Ha, Atau <laughs> macam kita panggil dia itu puff. Puff, puff ya yeah, betul. Puff. Ah, ha, okey. Okay. Baik. Lagi lengan ada juga di lengan yang panjang uh -huh. ataupun lengan yang tiga suku, uh -huh. ha, ataupun lengan pendek. Tapi kalau tiada lengan itu bukan kita panggil blouse kita panggil. itu kita panggil, uh, itu kita panggil uh, baju tanpa lenganlah. Ah, sleeveless. Uh, sleeveless. Oh, ya pandai. <laughs> okay. Oh baik, Cikgu. Nampaknya kita dah faham dari yeah. segi jenis fabriknya dan juga dari segi ciri-ciri blouse. Mm -hmm. Tapi saya tengok dekat sebelah cikgu ni, ya, yeah. langkah mendraf pola blouse. kadang-kadang yeah. uh, kan, uh, ini yang sering memberi kekeliruan Betul. dalam kalangan murid-murid. Bagaimana sebenarnya kita nak mendraf pola cikgu? Okey. Jadi dekat sini ialah dalam mendraf pola kita ada dua kaedah. Sama ada kita menggunakan uh, ukuran pelanggan sebenar, uh -huh. maknanya kita ambil ukuran pelanggan kita draft satu persatu ikut langkah. Uh -huh. Ya. Tapi macam saya ini, saya gunakan blok. Ya. Blok. Di sini. Okay. Saya menggunakan ini kita panggil dia pola asas. Uh -huh pola asas atau okay. dalam bahasa Inggerisnya ialah master pattern. Ya, yeah? pola asas. Mm -hmm. Okey, jadi pola asas ni ada tiga, ada uh, okey, pola asas badan belakang, pola asas badan hadapan, mm -hmm. kemudian kita ada pola asas lengan mm. untuk membuat lengan okay. dan kemudian uh, pola asas skirt jadi okay. bila kita ada pola asas cikgu kita tak perlu ukur badan yeah. seseorang. Contohnya macam Katrina dah ada uh, dah ada satu ukuran yang tetap. Okay. Maknanya tetap tu maknanya tak naik tak turun hmm. berat badan. Okey jadi kita hmm. boleh gunakan sentiasa pola ini. Okay. Tapi di dalam industri juga uh, pola asas ni digunakan untuk menu, uh, uh, proses untuk manipulasi pola. Maksudnya, mereka menggunakan ini juga kaedahnya. Walaupun okay. belajar di peringkat IPT sekalipun, uh -huh. mereka akan menggunakan kaedah yang ini untuk menghasilkan pola pakaian. Okay. Cuma kalau katalah pelanggan tu di luar, uh -huh. jadi pelanggan tu terpaksa diukur, di polanya dihasilkan tak tambah menggunakan blok lah uh -huh. sebab ukurannya berbeza. Baik. Okay. okay. Jadi hari ini kita menggunakan pola asasnya cikgu. Ya. Langkah pertama mungkin cikgu boleh fokus kat sini. Kalau ditengokkan ditulis badan belakang. Ya. Okey, bagaimana sebenarnya kita nak terangkan cikgu? Okey. Jadi pertama sekali apa yang perlu kita buat? Kita perlu hasilkan uh, lakarkan garisan menegak uh -huh. dan garisan melintang. Uh -huh. Okey, itu uh, prinsip langkah yang pertama sekali. Okey bila dah siap yang ni yeah. contohnya bila paksi ni um, menegak pakaian kita akan jadi elok okay. tapi contohlah kalau Kak Rina menghasilkan garisan ni senget okay. apa akan jadi kalau kita sebagai seorang arkitek mm -hmm. kita menghasilkan uh, bangunan uh, lukisan teknikal mm -hmm. lukisan teknikal drawing arkitek uh, pelan kita sengit. Apa jadi pada bangunan itu? Mana pun saya ingatlah, Cikgu. Sama macam apa yang kita hasilkan sekarang. Faham. Ha, kalau jadi, kita kena pastikan garisannya adalah yeah. lurus dan ha. tepat. Cuma itu sebab contohnya uh, arkitek untuk bangunan. bangunan. Tapi, di peringkat kami ialah arkitek di peringkat untuk menghasilkan pakaian. Pakaian. Okay. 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 Jadi, pertama sekali kita tekap dulu pola mm -hmm. asas ini. Okay. Okay. Sini saya dah sediakan, dah tekap, dah mm. siap. -siap. Okay. Okay. Lepas tu. Okay, saya akan gunakan pen marker yang merah ni okey okey jadi kita tambah saja garisan kat sini Tujuh ini ialah kita. ini kita pang, ini garisan bahu ini bahu bahagian bahu uh -huh. kemudian ini ialah bahagian dada garisan dada okey saya labelkanlah garisan dada hmm. ini yang asas perlu murid-murid faham ha ah, ya yeah dan ini ialah garisan pinggang. Sebab oh. ini garis untuk pinggang. Okey. Garisan pinggang dan garisan dada. Ya. Baik. Ini garisan bahu sebab di atas bahu, dada dan pinggang. Pinggang. Okey. Jadi garis tambahkan garisan di bahagian garisan dada, uh -huh. kemudian di bahagian sini uh -huh. kita tambah 2 cm. Tujuan dia cikgu. Okey. Sebabnya Pola asas ni mengikut betul-betul berukuran badan. Ini 2 cm yang kita uh, saya tambahkan ni ialah untuk kelonggaran supaya baju tu taklah terasa ketat oh, sangat kita betul -betul pakai. Betul-betul ketat. Ya, betul. Ha, ini ha. untuk pakaian yang lebih selesa. Ah, ha, ya. Okey. Okay, contoh dekat sini saya tulis ini bahagian ini A. Okey, ini B. Okey, mm -hmm. sini ialah 2 cm. 2 cm. Okey, kemudian kita turunkan ke bawah. Mm -hmm buat satu garisan dan turun sebanyak 1 cm. 1 cm ni ialah kita nak labuhkan lubang lengan tu okay. supaya lubang lengan jadi lebih besar sikit. Tak ketat. Tak ketat okay. dan selesa. Mm -hmm. Okey, jadi bila dah kita dapat kat sini, mm -hmm. kita ambil ukuran ni. Mm -hmm. Okey, contoh saya dapat dari sini ke sini 24 cm. Okey. Okey. Sini kita labuhkan 24 cm. Mm -hmm. Maknanya... Kemudian kita teruskan saja yang kita tambah 2 cm tu ha, kita teruskan sampai teruskan ke bawah teruskan saja sampai ke bawah ikut hmm. labuh yang kita kehendaki dan garisannya juga mesti lurus ya lurus supaya baju tu selari sama macam okay. ni okey jadi bila kita dah kita dah dapat ni hmm. kita boleh ukurlah berapa labuh baju yang kita nak macam kat sini contoh saya ambil 70 cm. Kebiasaannya satu blouse uh, normal labuhnya dari pinggang sampai ke paras punggung. Ah oh. ha, maknanya uh, kalau paras pinggang tu kalau kita angkat tangan ternampaklah bahagian pinggang Betul. ya tapi biasanya kita akan buat pakai kan. labuh sampai ke paras punggung. punggung. Okey. Kemudian kita yang penting kita buat uh -huh. kita tandakan dua tempat. Hmm. Ha, tandakan dua tempat supaya kita boleh kita buat garisan, garisan tu garisan yang lurus selari. Uh -huh. Okay, kemudian kita tambahlah garisan ni. Okay. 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 Jadi kita dah dapat badan belakang yeah. yang sebenarnya dah ditambah pun untuk uh. memberi keselesaan yeah. pada pemakaian blouse ini, ya sini tadi kita jarakkan 2 cm, sini 1. kita turunkan 1 cm. Mm -hmm. Okey, tanda ni ini kita tanda sebagai C lah. Okey. Okay. Jadi, ini tak sesuai lagi daripada sini kita joinkan garisan ni hmm. ke bawah. Okey, dah siap. Oh, untuk ini pola untuk, bahkan, untuk dah siap. Ha, contohnya kita nak uh, blouse kita tu mm -hmm. nampak sikit potongan. Aha. Jadi kita boleh tambah lisu kat sini. Oh. Lisu tu atau biasanya kita panggil dart. Dart. Ha. Okey. Kita tambah uh -huh. lisu di sini uh -huh. ataupun kita boleh bentukkan lengkok je sini untuk dapatkan bentuk. Bentuk ikut blouse. Ah, ha. lengkung. Ya. Okey. Okay. Jadi dekat sini uh -huh. saya dah siapkan pakai okay, ini. Kita masih lagi di badan belakang ya, Cik Ya, ke? badan belakang. Okay. Jadi bila dah siap ni, uh -huh. kita akan tambahkan ini ialah kita panggil dia basi jahitan. Basi basi. jadi kalau kita potong ikut uh, apa tu garisan ni, ini dipanggil garisan pemadan. Mm -hmm. Yang ini ialah garisan potong. pemadan. Okey. Okay? Mm -hmm. uh, ini ialah garisan untuk basi sebab kita akan jahit di sini. Kalau kita potong di sini, kita jahit di sini apa akan jadi? Lagi ketat baju uh, tu. baju kan? tu jadi semakin mm -hmm. kecil. Okey, jadi kita terpaksa tambah basi jahitan. Okey di sini kita tambah 1.5 cm. Okey. Di bahagian bahu, 3 cm. Uh -huh. Okey. Di bahagian tepi leng lubang dengan uh -huh. 1.5 cm. Okey. Bagi rusuk ni kita panggil rusuk di tepi uh -huh. 3 cm. 3 cm. Dan di bahagian bawah 3 cm. Uh -huh. Bahagian klepek tadi. Okey. Okay. Jadi bila dah siap tu uh -huh. kita perlu masukkan tanda-tanda pola. Apa, Apa itu tanda-tanda pola cikgu? Ah. Tanda-tanda ah. pola tu ialah macam ni. Ini ialah pola yang saya dah siapkan. Okey. Okay. Pertama sekali kita ada ini dipanggil era lurus. Ira lurus. Era lurus? Okay. Kemudian simbol GTB. Mm -hmm. GTB ialah garis tengah belakang. Garis tengah belakang. Ah, ini ialah simbol mm -hmm. lipatan. Okey. Ah, di dalam industri perlu ada tanda-tanda ni. Ya. Yeah. Kemudian nama pola ni mm -hmm. ini untuk blouse lah. Okay. Okay. Kemudian kita ada badan dan belakang, belakang dan perlu digunting satu. Okay. Ha, maknanya, bila kita tengok ba badan belakang tadi mm -hmm. ya, ada sekeping Betul. dan ada kita lipat kat sini. Sebab kita buat pola ni kita buat tak buat penuh, kita sebab buat separuh. Ha, okay. Sebab tu contoh di dalam industri mm -hmm. ha, pola ni um, orang yang melukis eh uh, rekaan okay. orang lain. Orang yang yang lain. Ya, departmen oh. lain. Orang yang uh, bahagian buat pola orang lain. Jadi Aha. contohlah katalah uh, yang buat pola ni contoh di sini. Contoh 100 uh -huh. ataupun 50 meter di departmen lain ialah bahagian untuk pemotongan kain, uh -huh. menggunting kain. Yeah. Jadi mereka hanya perlukan sumber-sumber ini saja untuk maklumat-maklumat inilah Ah uh -huh. uh, supaya mereka tahu. Jadi macam saya cakap tadi contoh kat, katalah a uh, ira lurus ni sengit. ya contohlah dia lukis kat sini sengit macam ni mm -hmm. so kain tu akan sengit macam itulah dipotong sengget ha, macam Rosak tu rosaklah baju tu ya cikgu ah ha, ya okey ha. baiklah sekarang okay. kita dah pun faham mm -hmm. dari segi kita nak mendraf pola blouse di uh, pola. bahagian badan yeah. belakang baik cikgu Uh, seterusnya lepas ni cikgu nak ajar tentang badan hadapan pula. Yeah. Tapi kita nak berehat seketika dulu cikgu. Yeah. Selepas ini murid-murid kita akan sambung kembali kelas kita bagaimana sebenarnya kita nak menghasilkan pakaian wanita iaitu blouse. Berehat dulu di Mahir Didik TV KPM. masih lagi bersama kami dalam Mahir Didik TV KPM di mana sekarang ini fokus kita adalah dalam pembuatan pakaian wanita iaitu blouse bersama dengan Cik Guzo. Cik Gu, okay, tadi kita dah cerita tentang mendraf pola bahagian belakang badan. Sekarang ni fokus pada badan hadapan. Okey, jadi sama juga macam tadi. Okey, untuk bahagian hadapan, di bahagian sini kita tambahkan sebanyak 2 cm. Okey. Kemudian kita turunkan 1 cm ke bawah. Sama seperti yang Sama. belakang ya. Okey. Okay. Jadi dan di bahagian sini ialah kita tambahkan daripada ini ialah GTH tadi ya. Okay. GTH kita tambahkan 2 cm. Hmm. Kemudian tambah lagi 6 cm tujuan dia cikgu. Tujuan ni inilah yang kita panggil tadi belah kelepek sama lebar. Okey, ah. yang saya tandakan yeah, tadi tu. Ya, di bahagian dalam Faham? tu. Faham? Okay. Mm Okey. -hmm. Kemudian ni bahagian bawah ni kita turunkan sebanyak 3 cm. Hmm. 3 cm? ialah bahagian depan sahaja kita buat. Kita tambahkan 3 cm di bahagian bawah. Okey. Tapi di bahagian belakang tak perlu. Tak perlu. Ya, yeah, okay. sebab bahagian depan hadapan ada bahagian dada. Jadi kalau kita tak tambah ni, bila kita pakai uh -huh. baju tu akan nampak terangkat senting. Ha, okay. Baik. Jadi bila kita dah siap yang ni, uh -huh. kita tambah je basi jahitan macam yang saya tunjukkan tadi. Sama juga macam tadi. Okay. Kemudian Baik. bila dah siap, uh -huh. kita tambahkan tanda pola Sama juga uh -huh. macam tadi. Ya. Okay. Yeah? okay. Ini untuk blouse badan hadapan. Okay. Kemudian bila dah siap yang tu, kita beralih pula kepada pola lengan. Oh, ini pola lengan. Ha. Ah, okay. Sebab dia banyak komponen dia. Banyak bahagian-bahagian baju Okey, jadi di sini ini ialah lengan. Jadi sama ada kita nak bentukkan lengan tu, uh -huh. kalau macam ni lengan tu bukaan dia terlalu kembang. Ya. Okay. Jadi kita boleh kecikkan sikit, Faham. ya. Kita boleh kecikkan ikut berapa ukuran yang kita nak. Uh -huh. Okey, jadi bila kita dah siap, okey okay. jadi kita tambah je basi jahitan. Ini okay. kita dah kecilkan. Ya. Faham? Jadi di sini 3 cm, 3 cm, 1.5 dan 3 cm uh -huh. untuk basi jahitan. Okay. Jadi dan kita tambahlah tanda pola macam yang tadi juga. Okey. Ah ha, okey. Jadi lengan tepat mm. sekitar gunting dua sebab Betul. ada dua lah. Depan Dari, dan belakang. Ya. Ha -ha. Okey. Dan akhir sekali ialah mm -hmm. kita perlu menghasilkan pola kolor lurus. Okey. Okay. Jadi untuk pola kolor lurus ni saya tunjukkan sikit mm -hmm. ya. Jadi untuk bahagian ini Okey di sini lebar kola ialah 6 cm. Itu yang secara asasnya. Ya. Yeah. Okey. 6 cm. Uh -huh. Kemudian okey, kemudian kita ambil ukuran uh, apa ni? leher. Okey. Ukuran leher itu kita ambil separuh daripada ukuran leher sebab ini kita akan buat separuh. Contoh kita dapat kat sini ukuran leher kita ialah 36. 36 bahagi 2 ialah 18. Uh -huh. Ya. Yeah? Jadi dekat sini tambahkan 18. Uh -huh. Kemudian okay, dapat macam ni. Kemudian kat sini kita keluarkan sebanyak 2 cm dan kita teruskan ke garisan tadi. Ya. Okay. Yeah? Ini ha. untuk collarnya ya. Ha, lepas tu jangan lupa dekat bahagian ini uh -huh. kita lengkukkan dia. Naik 1 cm ke atas, uh -huh. kemudian kita lengkukkan. Hmm. Okey. Jadi dapatlah pola macam ni. Di sini kita perlu bubuh tanda lipatan hmm. sebab kita a uh, di sini kita akan lipat kain tu, di sini pun kita akan lipat untuk juga jahit, kain tu. Eh, cikgu. Bukan, untuk maknanya uh, oh, untuk kita masa lipat. Ah, okay. ha. faham. Jadi ini adalah suku lah kira suku daripada collar tu. Faham. Okey. Okay. Okay. Jadi okay, seterusnya boleh kita pergi pada proses menggunting fabric. Oh maksudnya draft pola bila kita dah buat untuk collar lurus tu yeah. dah selesai. Dah selesai dah. Sebab kita dah buat bahagian depan, belakang, lengan yeah. dan juga collar. Ya. Yeah, betul. Sangat mudah tapi betul-betul kena faham ya cikgu. Yeah. Jadi sekarang ni saya nak minta Karina bantu saya untuk oh kita pergi proses menggunting fabrik. Boleh? boleh, cikgu. Apa salahnya lagi pun memang bab-bab menggunting ni kegemaran saya. Okey. Okey. Jadi kat sini kita dah ada dah pola-pola yang tadi. Uh -huh. Okey. kita boleh kita pola asas oh, ni. Oh, jadi kita tak perlukan ni ya? Dah, itu untuk okay, permulaan saja. Okey, jadi ini pola yang kita dah siapkan tadi. Uh -huh. Okey, ini fabrik yang kita nak gunakan. Oh, hari ini kita buat blouse hitam. Ya. Berbunga-bunga. Ya. <laughs> Jadi, kain ni kita okey, untuk persediaan menggunting fabrik, kita perlu pastikan meja kita bersih. Tak ada sebarang kotoran dan tiada terlalu banyak peralatan. Hmm. Okay. Jadi kenapa? apa? Mungkin bila kita ambil tempahan pakaian uh, pelanggan, ya. uh, temp pakaian tu uh, ataupun fabrik tu ...diberi daripada luar negara. Hmm. Kainnya dah dalam lah mahal, mahal cikgu lepas contoh, tu rosak ya. pula contoh diberi dari Dubai Aha. ha kalau beli di Shah Alam, tak apa kita boleh cari kain tu Faham? tapi bila kita tanya customer beli di mana beli di Dubai hmm. macam mana kita nak menggantikan kain tu Adakah kita perlu ke Dubai <laughs> okey okay, cikgu jadi seterusnya kita jadi kita bentang nak. lipat dua dulu uh -huh. fabrik ni okey Okey, okay, kita lipat dua. Mhm. Lipat dua memanjang. Okey. Okay, jadi dekat sini apa yang perlu kita buat? Kita perlu letak dulu ya pola yang bahagian pola yang besar. Maksudnya kita besar, cari pola yang besar dulu. Maksudnya pola apa? Bahagian, uh, badan. Ha, bahagian badan. Ah, okay. bahagian badan. Okey. Jadi dekat sini kita ada pola mhm uh -huh. hadapan. Ini yang paling besar sekali. Okay. Dan perlu gunting dua. Jangan hmm. salah potong, hmm. ya. Jadi bila kita letak, gunting dua, maknanya kita letak di bahagian ini, hmm. ya, bahagian ini. Okay. Sebab ini ialah dah terpisah, Faham. ya, dah terpisah. Hmm. Ya? Jadi dekat sini kita boleh uh, dapat dua bahagian lah, ya, dua bahagian. Kemudian kita letakkan bahagian belakang badan belakang hmm. di bahagian bahagian lipat. Ini kita ada simbol lipatan ni. Hmm. Itulah kita akan letak di bahagian lipatan. Dari segi peletakan pola pun kena betul, cikgu ya. Gaya. Kemudian barulah kita letak bahagian lengan bahagian. dan akhir sekali yang bahagian yang kecil ialah bahagian collar. Hmm. Ha, jadi itulah cara-cara okay. dia. Faham? Ha, jadi tu, uh, proses mengguntingnya kita nak mulakan gunting bahagian apa dulu, cikgu? Okey. Kita boleh, uh, kemudian kita boleh pin lah. Ya? Oh, kita kena pin dulu. Pin dulu, tak, tak boleh. Tak saya kena. nak menggunting. <laughs> ha, jadi, Aa. jangan lupa ya murid-murid. Sebab lepas kita dah atur pola ni, di atas kain, kena pastikan dia tak bergerak lah cikgu yeah, kan. Kalau... Baru senang proses menggunting uh, tu. Kalau, kalau dalam studio ni memang tak ada angin ya. Tapi kalau dekat hmm. luar, terbang-terbang uh, kain dengan uh, pola kita. Baik. Okay, jadi, saya tunjukkan contoh kat sini. Boleh. Okay. Bila kita nak menggunting kain, pastikan mm -hmm. kita nak menggunting jangan sesekali angkat fabrik ni. Maknanya jangan angkat kain, bukan oh. angkat kain kita ni. <laughs> ya. Angkat ha -ha. fabrik yang nak digunting. Angkat fabrik, jangan angkat uh, kain. So maknanya kita biarkan sahaja dia terletak di situ dan kita guntinglah gunting. ikutlah tepi kain tu Sebab kita menggunakan peralatan yang tajam Cikgu yeah. jadi proses ni juga yeah. memerlukan murid-murid ni lebih berhati-hati ya eh, berhati dengan menggunakan gunting ini. Okey. Jadi uh, Kak Lina nak bantu saya menggunting. gunting? Okey. Jadi saya nak terus menggunting. Menggunting di sini. Oh gunting Ikut di sana. Sahaja, ha. Ah jadi terpaksalah kita tukar tempat eh ya, cikgu. Boleh. Okey maksudnya kita terus Ah ni yang saya takut ni sebab kain ni beli kat Dubai ya? <tuk> tak adalah. Rosak pula kain cikgu. Siapa kali pertama nak gunting baju. Kali terakhir masa di tingkatan 2 cikgu. Ya. Yeah. Kali ni nak gunting, guna gunting yang tu. Yang mana? Ah yang tadi ni. Yang ah, ni. Ah, yang ni. Ah, tu. Ya ni. Oh saya salah gunting rupanya. Okey. Okey. Kita cuba ya cikgu. Kalau salah, saya beli je lah blouse ni. Okey. Mencabar juga ya. Betul cikgu? Betul. Jangan saya tergunti pola uh, dah lah ya. Nanti pola tu akan jadi lebih kecil. Uh, dan sebenarnya uh, kalau pola ni dihasilkan uh, ataupun diukur dengan betul, jadi yeah. pakaian kita pasti tak ada yang rosak kan cikgu yeah, dari betul. segi ukurannya. Okey. Okey, mm -mm. okay, so, betul dah. Se Okey, ha. selesai. Okey, terampil. Okey, kemudian cikgu? Okey, bila kita dah siap, uh -huh. okay, bila kita memindahkan uh, tanda pola lah. Seterusnya kita memindahkan tanda pola ni, garisan yang uh, garisan pemadan ni mm -hmm. ke fabrik. Oh. Itu yang kita menggunakan roda surih dan kertas karbon. Oh, ha. jadi yang ni kita dah habis potong atau kena potong lagi ni? Nanti kita habiskan Kita nanti. kena habiskan ha. potong dia semua. Ha. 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 Oh, okey. Ha. Saya sambunglah ni, cikgu. Boleh. Okey. Jadi, uh, untuk proses ni kena pastikan setiap potongan ni dan juga apa hmm. pola yang kita atur pada fabrik ni hmm. memang cukup kahenye, cikgu? Yeah, ya, cukup. Selalunya untuk satu blouse, yeah. berapa meter fabrik yang diperlukan? Kain yang diperlukan, cikgu. Ah, ha. ikut pada saiz badan. Biasanya kalau saiz standard saiz M, hmm. ya. Yeah, kita akan menggunakan uh, lebih kurang dalam 2 ke dua setengah meter. 2 ke dua uh, setengah meter. Uh, uh. Kalau macam saya ni dua setengah meter cukup uh, cikgu. 2 meter pun cukup dah. Okay. Tapi kebiasaannya uh, pelanggan tu akan beli lebih. Oh uh, akan membeli okay. fabrik tu lebih sedikit. Okay. Jadi kalau kita sebagai a uh, jurujahit kita tak boleh tak boleh membazir kain tu walaupun kain tu ialah uh, fabrik yang customer bekalkan. Okay. Jadi mungkin kerana uh, Kain yang lebih tu uh -huh. kita boleh gunakan sebagai uh, spare simpanan. simpanan takut ada ada tersil tersalah potong ke betul Jadi kita boleh gunakanlah uh, fabrik tu untuk uh, lah spare oh. sebab uh -huh. tu cikgu kadang-kadang saya pergi tempah baju uh -huh. di kedai jahit uh, tukang jahit pasti pulangkan uh, baki kain tu ya yeah. uh, kadang-kadang boleh buat untuk baju anak yang masih kecil betul. kan yeah. dapat buat satu blouse uh. untuk anak tapi kadang-kadang ada yang juga uh, ni ha tak ah, tak selesai. Ha. Kalau <laughs> <laughs> saya saya okay, segan nak tengok pola yang saya gunting ni. Okey. Anda <laughs> tengok gunting pola ke? <laughs> Okey dah tu. Saya harap saya tak okay. gunting. Okey. Okey. Inilah sebenarnya contohnya selesai saja kita buat pola, yeah. kita akan letakkan pola ni pinkan dia yeah. untuk mudahkan kita menggunting mm -hmm. baju. Yeah. Okey. Kemudian lepas tu kita dah pindah pindahkan tanda pola uh -huh. okey dah pindahkan tanda pola kita menggunakan roda suri lepas tu kita akan uh, buka baru buka pin uh, jarum peniti ni uh -huh. kemudian bolehlah kita pergi kepada proses menjahit ah uh, menjahit tepi dulu menjahit jahit tepi. kemasan tepi Aha. sebab fabrik ni akan terburai-burai nanti betul so kita akan menggunakan jahit mesin jahit tepi uh -huh. untuk menjahit kemasan tepi kalau ha. kita tengok blouse ni kita guna fabrik apa cikgu? Ini poliester. Poliester. Yeah. Okey, ah. baiklah. Dan hmm. ini sebenarnya cara yang saya kira nampak sukar, tapi kalau kita faham, jalannya mudah. Yeah. Dah tiba-tiba saja? nak menjahit blouse. Ya, okey, itu... baik cikgu. Lepas ni cikgu akan bermasa untuk jahit blouse secepat yang okey ya. sebab kita nak tengok hasil dia. Boleh tak cikgu? Boleh. Jadi kita nak berehat seketika kembali selepas ini di Mahir Didik TV KPM. thank mm -hmm. you TV KPE pastinya adik-adik pun dah tak sabar nak melihat hasil daripada pembuatan pakaian wanita ataupun blouse yang kami hasilkan pada hari ini bersama dengan Cik Guzul. Tapi sebelum tu nak ingatkanlah kembali kepada adik-adik kita supaya sentiasa mematuhi SOP yang telah pun ditetapkan pakai pelitup muka kalau nak keluar rumah pastikan tangan sentiasa disanitasi dengan gel pembasmi kuman dan kalau berhadapan dengan rakan-rakan ataupun sesiapa saja pastikan ada jarak sekurang-kurangnya 1 meter baiklah ini dia masa yang dinanti-nantikan sebab tadi sebaik saja dah gunting baju oh laju betul cikgu Zul siap menjahit. Dan nak tengok hasilnya? Ah, Cikgu Zul. Mungkin yeah. okay, boleh kongsikan hasil blouse kita. Okey. Jadi inilah blouse yang Uh, kita buat tadi sama-sama mm -hmm. kerjasama dengan Kak Rina Alahai. yang menggunting fabrik tadi. Terketa-keta okay. saya gunting. <laughs> <laughs> Tapi jadi juga. Ya. Alhamdulillah. Okay. Jadi inilah blouse-nya mm -hmm. yang dipadankan dengan skirt. Okay. Uh, skirt casual. Mm -hmm. okay. Kalau kita tengok dekat sini, cikgu ada membuat sedikit penambahan pada lengan blouse-nya. Yeah. Ini uh -huh. atas kreativiti masing-masing. Ya, yeah, betul. Mm. Okey jadi untuk menampakkan lebih elegan kita okay, mm. kita pakaikan dengan butang-butang yang mengikut kesesuaian warna skirt nilah. Okay. Jadi uh, blouse ni boleh dipakaikan, dipadankan dengan skirt, mm -hmm. seluar mm -hmm. dan juga boleh dipadankan dengan jaket. Okey. Ah. dan saya nak tanya satu soalan ni cikgu. Tiba-tiba terfikir pula katakanlah kalau kita ni baru kali pertama nak menjahit dan sebagainya kan apa tips cikgu untuk kita elakkan daripada baju kita itu rosak maksudnya takut-takut nanti bila jahit tiba-tiba sengit ke ataupun baju terketat ke bagaimana tips cikgu okey jadi kalau tipsnya ialah Pastikan semasa kita mendraf pola tu, uh -huh. pastikan pola tu betul-betul kiranya betul ukuran dia. Okay. Ha, kemudian bila kita nak bentangkan di atas fabrik, pastikan ah uh, fabrik itu betul-betul cukup. Uh -huh. ha, jika contohnya katalah pelanggan tu membeli ah uh, uh, fabrik tu, uh -huh. ya membeli fabrik uh, ukurannya tak mencukupi. Okay. Jadi kita perlu maklumkan Uh, pada pelanggan supaya mereka tahu hmm. yang uh, fabric yang mereka beli itu tak cukup. Sebelum okay. itu proses yang kita perlu tahu hmm. kita kita ambil tahu sebelum kita menggunting. Jadi kita bila kita dah menggunting fabric dan salah potong, hmm. salah gunting, hmm. jadi custom, pelanggan akan menyalahkan pada uh, tukang jahit. Uh, tukang jahit. Okay. Uh, Tapi kan Cikgu ada juga dalam setengah fabrik yang memerlukan sebelum ia digunting terlebih dahulu kita kena cuci dia dulu betul ataupun tidak sebab ada yang mengatakan setengah fabrik ni dia boleh mengecut ya ha, jadi apa pula uh, pandangan cikgu berkenaan dengan uh, situasi ini okey jadi bila kita dapat engine fabric fabric yang macam tu hmm. jadi kita perlu tahu ciri-ciri tu kita kena tahu ciri-ciri fabrik juga okay. ya. Okey. jadi contoh macam ah uh, fabrik jenis renda atau lace tadi. Ah hmm. uh, okey pertua dia ialah kita perlu menggantungkan fabrik tu hmm. semalaman. Okay. Menggantungkan di ah uh, hanger lah okay. ya. Yang gantung baju kita hmm. gantungkan semalaman. Hmm. Jadi supaya fabrik tu boleh betul-betul jatuh. Ah, kerana itulah kesilapan yang berlaku apabila mereka uh, menggunting uh -huh. menggunting fabrik kemudian bila uh, pelanggan mengambil pakaian itu mengambil tempahan bila dipakaikan daripada ukuran daripada paras punggung uh -huh. terus labuh uh -huh. jadi lebih melebihi dua paras yang dikendaki uh -huh. ah, kerana mereka tak menggantungkan dulu fabrik tu, oh, tapi okay. macam fabrik-fabrik biasa seperti Fabrik uh, fabric cotton, polyester itu tak ada tak, tak perlu lah ya? uh, tak ada masalah okay. senang diurus kain kain okay. macam tu. Di ilmu ni pun penting juga untuk mereka yeah. yang berada dalam industri ni ya yeah. cikgu ya. Okey uh, ramai mungkin tak tahu cikgu sebenarnya pernah memenangi anugerah jarum berlian. Yeah. Mungkin bolehlah cerita sikit pengalaman cikgu tu. Okey uh, pada peringkat awal memang sebelum saya mengikuti kursus ni Ya, saya adalah jurusan uh, sarjana muda mm. di Universiti Teknologi Mara. Okey. Okay. Dalam uh, bidang fashion. Mm -hmm. Okey. Jadi saya telah belajar selama empat tahunlah untuk mendapat uh, ijazah ni. Jadi pada peringkat awal memang sebagai seorang lelaki, saya lelaki dan saya me memasuki jurusan atau bidang yang lebih kepada wanita. bidang wanita. Mm -hmm. Pada peringkat awal memang akan berasa malulah. Tapi bila kelamaan-kelamaan, yeah. saya merasakan yang saya bangga yang saya seorang lelaki, mm. saya mampu menghasilkan kerja-kerja uh, yang dihasilkan oleh wanita. Saya pun rasa yeah. berbangga sangat dapat bersama-sama <laughs> dengan Cikgu Zul yang banyak pengetahuan dan juga pengalaman. Apatah lagi dalam dunia pendidikan ini, 16 tahun katanya. Betul, yeah. Cikgu? Okey, Cikgu. Nampaknya kita pun dah sampai ke penghujung uh, siaran sedikit rumusan daripada cikgu daripada proses pembelajaran kita untuk satu jam ini. Okey. Jadi untuk hari ini kita telah mempelajari jenis-jenis uh, fabric, kemudian kita dah mempelajari ciri-ciri blouse yang boleh kita gunakan untuk menghasilkan uh, fab, uh, blouse. bla. Okay. Okey. Uh, lepas tu kemudian kita juga boleh Aa, menggunakan kemahiran-kemahiran yang kita ada ni, ya, mm -hmm. untuk diguna pakai. Contoh di time di musim-musim PKP ni, mm. Okey. betul kan? Betul. Jadi musim PKP ini kita duduk di rumah saja. Jadi mm -hmm. kita boleh gunakan kemahiran yang kita ada ni untuk menjana pendapatan. Setuju, ya. cikgu. Sambil-sambil <laughs> saya mengajak saya PDPA di rumah, mm -hmm. saya juga di malam hari selepas habis waktu berehat saya akan menggunakan masa tu untuk saya menghasilkan pakaian tempahan. Wow. Seronoknya banyak sekali ilmu cikgu kemudian dapat pula berkongsi dengan pelanggan-pelanggan yang lain. Apa pun terima kasih banyak-banyak Cikgu Zul bersama kita hari ini yang memberi ilmu dalam pembuatan pakaian wanita khususnya hari ini kita beri fokus bagaimana kita nak buat blouse. Harapnya murid-murid kat rumah adik-adik kita hari ini dapatlah ilmu yang mana dapat adik-adik sendiri uh, cuba dekat rumah. Kalau kat rumah tu ada kain ke apa, bolehlah cuba buat blouse. Betul tak cikgu? Ya, betul. Baik, itu saja yang sempat kami bawakan hari ini dalam Mahir Didik TV KPM. Jadi jumpa lagi. Pastikan selalu jaga diri anda. Assalamualaikum. Bye.